Jabatan Penyiaran menerusi Pahang FM mengadakan program Aspirasi Merdeka sempena Bulan Kemerdekaan bertempat di SJKC Kong Min berserah Kuantan dengan pengisian aktiviti berbentuk cendrawara dan santai. Menariknya, aktiviti penyusunan puzzle terbesar melibatkan 105 peserta dalam kalangan murid-murid sekolah berjaya memahat nama dalam Malaysia Books of Record. Menurut Ketua Pengarah Penyiaran Abdul Muiz Syafie, RTM selaku penganjur Aspirasi Merdeka ingin memupuk semangat perpaduan setiap lapisan masyarakat sekaligus menghargai nilai kemerdekaan yang dikecapi sehingga kini. Kawasan berserah dipilih berikutan lokasinya yang kaya dengan nilai-nilai sejarah termasuk peninggalan zaman sebelum kemerdekaan. Program melibatkan murid-murid sekolah rendah dan menengah sekitar kawasan berserah selain mahasiswa Kolej Universiti Widat. Turut hadir pengarah bahagian program radio Nur Baiah Baharudin, Timbalan Pengarah RTM Pahang Rida Suzirawati Muda, Muhammad Nazri Noh, Setiausaha Politik Menteri Luar Merangkap Ahli Parlimen Indra Mahkota dan Guru Besar SJKC Kong Min Liam Liantek.